Okey geng, so untuk kelas asas CMYK hari Ahad ni untuk hari Ahad ni biasa saya akan buat separation dulu. Tujuan dia supaya saya nak print film terlebih dahulu sebab saya print film menggunakan Accurate. Scoping film ni dia ambil masa 20 minit. So better saya prepare dulu. Saya prepare film dulu siap-siap. Tapi pada hari Ahad ni iaitu hari kelas, saya just ajar dia orang teori dan separation. Okay, so jimat masa sikit lah, masa boleh dilebihkan untuk teori dan proses separation tu lah, editing semua. Okay, so jom kita tengok edit sikit dan proses separation CMYK. Okay. Open file. Okay, so ini design dia ya. Nanti korang boleh tengok dekat saya buat screen recording ni, video screen recording. Okay, ini saya tunjuk secara ringkas ya. Saya tunjuk secara ringkas sahaja. Alright. Proses separation CMYK. ni cara saya lah. Cara saya selepas separation, saya akan asingkan dia punya file-file tu, file CMYK tu, grayscale. Convert kepada grayscale. Okey. Tukar background kepada putih. Duplicate. CM. Duplicate. Y. Duplicate. Okey. So proses seterusnya adalah kita masukkan marking ya. Marking untuk tujuan pre-registration. Okay, marking bagi cara saya, saya dah buat siap-siap lah marking dalam Adobe Illustrator. Okay, seperti yang korang tengok ni. So ini cara saya lah, mudah sikit. Saya fikir cara ni amat mudah bagi saya. So saya just copy, Ctrl C, pergi dekat Photoshop, just paste saja, paste je pada paparan file korang tu, dokumen. Okay. Kemudian labelkan dia. Mana file cyan, korang labelkan cyan. File magenta, label magenta lah. Kalau tidak nanti confuse pula mana satu. Ini cyan. Cyan, okey. Cyan. Magenta. Yellow. Dan K ataupun black ya. Okay, that's it. Okay, geng. Simple je.
Okey, so sekarang filem dah ready. Kita print lah. Saya print menggunakan Accurate. Okey, ni setting dia. So untuk design ni saya akan buat 50 lpi. So korang boleh tengok ni 50 lpi, angle 22.5. Okey. File print, okey. Tukar kepada Accurate to Epson. Okey, line-line okey . Alright, terus print . Kerja terlampau kuat sampai tercabut. Mana buah je? Simple. Kita pergi khusus, jangan mengharapkan kita pandai. Kalau boleh kita buat salah banyak. Nak pandai kena salah, Bib. Ya. Teru pandai tak tahu salah kat mana, sampai situ jelah kita kan. Betul. Kena ganas lah sikit kan. Aku tak boleh main. Biar salah, biar salah. Okey. So, okey. Ini berapa lama? Kita start 2 jam lah kan? 2 jam atas blok. Tak sumbat. Tak ada masalah. WPS. Oh, WPS. Yes, in terbaik. Boleh try WPS punya in terbaik. Dan undilah. Hey, jangan. Undilah muafakat. Rumah. Jangan undi. Balik rumah kena berlatih lah. Balik rumah kena berlatih lah. Tapi nanti dulu bagi 2-3 malam dulu. Inzal. Nak test terus lah. Okay, balik tu test. Don't worry. Barang-barang pun dah beli dah. Marilah beli sini. Saya beli kat lain. Sebab dalam kelas ni sebenarnya 20% kan? Nak pergi 80% kena sini. Pasal kalau ikut kan, lajur 10 minit je jadi. Dah tahu dua benda je cukup tu.
Tapi yang ni ni. Ya. Nak tahu alat-alat macam mana. Dan. Tadi mula-mula kita belajar daripada solid color. Okay, sekarang ni kita ambil kelas ni, kelas untuk CMYK. So apa yang kita belajar hari ni banyak beza lah daripada kita jalan solid. Jadi kalau ikutkan ilmu untuk printer ni, lagi banyak kita ulang kaji, ulang kaji sampai kita boleh dapat lagi bagus. So hari ni kita ambil basic saja. Untuk yang next level tu kita kena practice. Okay, untuk in pula. Okay, ini kita first time pakai. Belum ni WPS. WPS process kita baru pakai ini. 701. Keluarkan pinsel ni. Jadi biasa kita tengok orang pakai untuk platisu punya. Okay, hari ni kita try pakai tengok ni. Water base punya. In. Alhamdulillah kita tengok macam okey. So daripada tadi kan, dah berapa jam tadi yang kita start dia? Kita start tadi dekat blok, daripada buat blok satu semua. Satu jam lebih kurang lah. Lebih kurang 2 jam, blok cantik. Tak ada sumbat, tak ada apa. Janji memang okey. Mantap. Terbaik. Buat blok tadi. Okey, pasal tadi masa kita lepas expo blok tu, kita workshop dia punya blok lah. Okey, first time kita buat ni, kita rasa macam wow. Benda tu mencabar sebenarnya. Sebab benda dotting tu, kita nak timbulkan semua dotting yang ada tu. Kita nak dapatkan semua dotting tu, itu kena usaha yang keras lah. Sebab tu kita perlukan kelas macam gini. Jadi benda ni kita kena praktis. Dan praktis sampai kita dapat semua keluar dia punya dotting. Tadi first time buat block half tone ke macam mana? Oh, first time buat block half tone. First time. Tak pernah try selama ni. Ni kita hari first kita try. Nampak tadi kan macam mana ketelitian dia tu nak bagi dotting tu keluar. Sebab half tone ni kita kena sabar, adakah boleh main-main tak? Benda macam ni kita kena sabar, relax dan steady. Jangan jorok dekat tiang tu. tak boleh orang kata apa? Tak boleh nak terus buat, terus nak jadi, buat terus nak jadi. Itu cara yang salah. Tadi tu kecun tu sekali buat blok. Kalau kata silap-silap air bulan, kadang tak tentu. Kadang satu blok satu color kan. Contoh saya ni, kita nak kena buat sampai 2-3 kali. Ya betul. Dia nak dapat hasil yang perfect tu. Perfect tu susah lah nak dapat. Ya, at least kita nak usaha yang terbaik lah tu lah. Tapi apa yang pengalaman yang kita buat tadi tu, pengalaman yang orang kata paling manis dan pengalaman paling baik yang pernah kita dapat untuk industri printing baju sebenarnya. Okey. Okey. Baik.